saya Wan Fazliana binti Wan Yusof, merupakan seorang guru di Sekolah Kebangsaan Seri Permai, Pulau Pinang, mengajar mata pelajaran Bahasa Malaysia bagi tahun 4. Saya ingin murid-murid dapat membaca petikan secara mekanis, dan selain daripada itu, saya juga mengharapkan supaya gabung jalin teknologi maklumat dan komunikasi dapat dijalankan sepanjang pengajaran dan pembelajaran dalam subjek Bahasa Malaysia menggunakan laman VLE Frog. Okey, hari ini Bahasa Malaysia tahun 4, okey, cikgu akan sentuh topik Malaysia Gemilang, yang mana kita akan menggunakan laman VLE Frog sebagai tugasan, dan cikgu akan ajar awak menggunakan dashboard masing-masing. Okey, untuk kita tengok beberapa ikon yang awak boleh gunakan semasa sesi PDP ni berlangsung. Okey, untuk perkara yang pertama sekali, sebelum tu cikgu akan tunjukkan beberapa keping gambar. Tapi cikgu akan guna random name ni untuk dia paparkan nama siapa tu. Okey, siapa yang kena? Okey, dia yang kena bangun. Kemudian gambar yang akan cikgu paparkan, cuba jawab. Okey, gambar apa yang cikgu nak ni? Okey, sebab memandangkan tajuk kita Malaysia Gemilang. Okey, jadi gambar ni dia akan berkenaan dengan Malaysia. Okey, gambar yang akan cikgu paparkan ni merupakan mercu tanda kegemilangan okey bagi negara kita. Okey, tengoklah. Okey, mercu tanda kebanggaan. Ada beberapa keping gambar dekat sini. Nanti kita akan cikgu akan gunakan random name. Okey, nama siapa yang keluar? Okey, dia yang akan bangun untuk jawab. Okey, kita mulakan. Okey, Syifa. Okey, gambar yang pertama. Kan dekat depan ni. Menara Kuala Lumpur. Okey, Menara Kuala Lumpur. Betul tak kelas? Betul. Okey, Syifa boleh duduk. Cikgu akan tekan lagi untuk tengok nama siapa yang keluar. Okey, Wan Muhammad Afiq. Okey, gambar yang kedua. Ha, takkan tak pernah pergi. Kita biasa pergi kat Kuala Lumpur. Sini tempat kita akan tuju. Menara KLCC. Okey, Menara KLCC. Okey, ada apa lagi nama yang lebih spesifik kita sebut? Menara Berkembar Petronas. Okey, Menara Berkembar Petronas. Okey, bagus. Duduk. Okey, kita tengok gambar yang ketiga. Muhammad Faiz Fitri. Okey, tengok kapal terbang. Okey, apa yang kita boleh bayangkan? Lapangan terbang. Okey, lapangan terbang dekat mana? Lapangan terbang apa yang paling tersohor sekali dekat Malaysia ni? Dekat negara kita ni. Okey. Okey, Javid nak bantu kawan. Lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Okey, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Okey, boleh duduk. Kita tengok gambar yang kedua terakhir. Okey, Nabila Natasha. Okey, yang kedua terakhir. Nampak tak? Yang ni selalu kita duduk lintas. Awak duduk pergi seberang. Benda ni yang awak akan guna. Kita akan guna sentiasa. Apa dia ni? Jambatan Pulau Pinang. Okey, Jambatan Pulau Pinang. Bagus. Last sekali. Okey, mercu tanda kebanggaan. Yang terakhir sekali. Okey, Tanusha. Last sekali. Ha, Tanusha pergi Kuala Lumpur. Kat tengah-tengah bandaraya Kuala Lumpur. Apa dia? Dataran Merdeka. Pandai. Dataran? Okey, Dataran Merdeka. Okey, habis semua kelima-lima gambar ni merupakan mercu tanda kebanggaan Malaysia. Okey, kita banyak lagi mercu tanda yang kita ada, tapi ini antara lima yang cikgu nak tunjukkan pada awak supaya awak ingat. Okey, Malaysia ni maju. Okey, sebab kita ada benda-benda yang cikgu tunjukkan tadi. Okey. Cikgu nak awak tengok di skrin hadapan ni. Cikgu akan paparkan satu lagu kerana Malaysia. Okey, bukan setakat tengok je, cikgu nak awak perhatikan sepanjang lagu tersebut, apa lagi mercu tanda yang kita sebagai rakyat Malaysia ni bangga. Okey, tengok. Okey, cuba perhatikan, cari apa lagi mercu tanda yang ada yang kita rasa kita boleh bangga sebagai rakyat Malaysia. Jalan raya, alam cyber teknologi.
Okey, semua dah tengok dah tayangan lagu yang cikgu tayangkan. Okey, cikgu nak dapatkan jawapan. Okey, apa lagi mercu tanda kebanggaan Malaysia yang terdapat dalam lagu tersebut selain daripada 5 yang cikgu dah tunjukkan tadi? Okey, siapa boleh bagi jawapan? Okey, Syafiq Hakimi. Mercu tanda yang pertama. Kereta Proton. Okey, kereta Proton. Bagus. Okey, Syafiq boleh duduk. Okey, yang kedua. Okey, Syazila. Gambar yang kedua. Bunga raya. Okey, bunga raya. Iaitu bunga? Kebangsaan. Okey, kebangsaan. Negara negara kita. Okey, yang seterusnya. Okey, ada lagi tak? Okey. Yang ketiga. Tugu negara. Okey, tugu negara. Okey, tugu negara. Okey, terima kasih Syafiq Afendi. Okey, itu antara gambar-gambar lain yang menunjukkan mercu tanda kemakmuran negara kita. Okey, bahawasanya Malaysia ni okey mempunyai banyak sangat mercu yang boleh kita banggakan. Okey. Ini video yang cikgu kongsikan dengan awak ni, awak boleh dapatkan okey menggunakan dashboard awak sendiri. Okey, cikgu nak kalau awak boleh buka di rumah nanti, okey awak cari ikon media. Okey, ikon media, kemudian awak tarik ke dalam dashboard awak masing-masing, kemudian awak boleh type lagu apa awak nak dengar. Kalau untuk topik kita hari ini, Malaysia Ku Gemilang, okey, type lah lagu apa yang berkaitan dengan okey negara kita. Macam cikgu hari ini, cikgu dah pilih tajuk lagu ni. Okey, Keranamu Malaysia. Okey, faham tak setakat ni? Okey, satu ikon kita dah gunakan. Okey, macam mana kita nak aplikasikan PDP kita okey menggunakan laman VLE Frog. Okey, satu. Fokus utama saya adalah kemahiran membaca, mendengar, bertutur dan saya gabung jalinkan juga dengan kemahiran teknologi maklumat dan komunikasi. Di sini murid-murid dapat menggunakan laman VLE mereka untuk mengaplikasikan aktiviti yang telah saya kongsikan bersama mereka. Okey, seterusnya okey, cikgu nak buka buku teks. Awak akan tengok sajak. Okey, sajak Malaysia Ku Malaysia Gemi. Okey, Malaysia Gemilang. Okey. Siapa nak baca dekat sajak ni? Siapa nak deklamasikan sajak ni? Okey, angkat tangan. Okey, Syazila, baca. Malaysia ku, di sini aku dilahirkan, di sini aku didewasakan, terasa bangga tidak terucapkan, gemilang bumiku, negara bertuah. Putrajaya, engkau lambang bangsa merdeka, pusat pentadbiran dan bandar raya pintar, keindahanmu bukan khayalan, mercun tanda negara berwawasan. Okey, terima kasih. Okey, kita akan tengok sambungan. Cikgu nak pilih. Okey, Muhammad Syafiq Hakimi. Okey, Muhammad Syafiq Hakimi untuk sambung. Okey, baca rangkap ketiga dan sampai habis. Sampai rangkap kelima. Yang lain, dengar dengan teliti. Menara berkembar, engkau antara yang tertinggi di persada. Menjadi kunjungan pelancong dunia. Lambang generasi gemilang. Menggalas impian dan harapan dijulang. Litar Sepang. Di sini pelumba dunia mengejar nama, menjadi sebutan walau di mana, kerana engkau bertaraf dunia. Lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, tersegam indah berteknologi canggih. Engkau antara yang terbaik di dunia, membawa negara mengukir nama, gemilang di serata dunia. Okey, terima kasih. Okey, tadi kalau tengok Syaza dengan Syafiq dah baca kesemua sekali, okey dah deklamasikan sajak yang bertajuk Malaysia Gemilang. Okey, jadi untuk sajak ni cikgu akan edarkan pada awak okey lembaran kerja yang mana awak akan tengok apa yang cikgu edarkan ni adalah peta buih. Okey, peta aiting. Okey, ni kita namakan peta buih. Okey, cikgu nak bila dapat tolong tampal dalam buku pemahaman. Dan apa yang awak kena isi di bulatan ini ialah maklumat tentang okey sajak tersebut ikut perenggan. Okey, katalah perenggan pertama tu okey tentang apa? Okey, Malaysia secara umumnya. Okey, isi.
tak semestinya. Kalau rasa okey, rangkap pak sajak tu cuma ada 1 2 3 okey 5. Kalau rasa 5 sahaja maklumat yang ada, isi pada 5 bulatan sahaja. Okey, yang ni cikgu nak awak balik buat di rumah dan hantar pada cikgu besok. Boleh atau tidak? Boleh. Okey, cikgu akan edarkan sekarang. Cikgu dah sediakan beberapa soalan dalam bentuk kuis. Okey, ada 10 soalan. Cikgu akan hantar secara individu. Tapi untuk hari ini, kita akan jawab beberapa soalan dalam kelas. Okey, tengok soalan yang pertama. Okey, apakah nama sajak yang telah dideklamasikan? Okey, siapa nak bagi jawapan? Okey, cikgu nak. Okey, Benjamin. Jawab jawapan dia. A, B, C atau D? C. Okey, apa jawapan dia? Malaysia Gemilang. Okey, Malaysia Gemilang. Kita tengok jawapan Benjamin. Betul atau salah? Tahniah, jawapan anda betul. Okey, Benjamin duduk. Terima kasih. Okey, kita pergi soalan yang seterusnya. Okey, antara berikut yang manakah merupakan mercu tertinggi di Malaysia? Rinika jawab. Bagi jawapan dekat cikgu. A, Menara Berkembar Petronas. Okey, A, Menara Berkembar Petronas. Okey, kita tengok jawapan Rinika betul atau tidak. Okey, betul jawapan Rinika. Okey, Rinika boleh duduk. Terima kasih. Okey, kita pergi soalan yang seterusnya. Berdasarkan rangkap kedua sajak, okey, awak boleh rujuk buku teks. Okey, Putrajaya dinyatakan sebagai, okey, A, pusat menuntut ilmu pengetahuan, B, tempat semua pelumba di dunia menunjukkan kehandalan dan mengejar nama, C, menghubungkan manusia antara negara ke negara lain di pusat pentadbiran dan bandar raya pintar. Okey, siapa nak bagi jawapan? Ha, bangun dan bagi jawapan pada cikgu. D, pusat pentadbiran dan bandar raya pintar. Okey, dia jawab D, pusat pentadbiran dan bandar raya pintar. Kita tengok jawapan dia betul atau tidak. Sebab soalan ni semuanya cikgu reka berdasarkan sajak dalam buku teks awak tu. Okey, betul. Pandai pun. Okey. Semua kuis ni cikgu akan kongsikan pada laman, pada dashboard awak masing-masing. Dan awak boleh balik nanti. Okey, awak boleh buka di bahagian notification ataupun di bahagian timeline untuk tengok sama ada kuis ni cikgu dah hantar atau tidak. Awak boleh jawab dan di akhir soalan yang ke-10, awak boleh tengok berapa skor markah yang awak peroleh berdasarkan jawapan yang awak dah tanda. Okey. Faham tak setakat ni untuk soalan kuis ni? Okey, boleh balik cuba jawab di rumah. Saya harap guru-guru di luar sana dapat mengaplikasikan semua subjek yang diajar dengan menggunakan laman sesawang VLE Frog dan juga lain-lain laman yang telah disediakan oleh pihak kementerian supaya boleh menarik minat pelajar untuk mereka meneroka dunia ICT. Cikgu akan bagi tugasan rumah. Okey, awak boleh tengok. Okey, yang ini awak perlu selesaikan menggunakan dashboard awak sendiri. Okey, ini awak tengok. Gambar apa kat depan tu? Okey, Dataran Merdeka. Okey. Cikgu tulis soalan. Apa soalan cikgu dekat atas tu? Okey, cari maklumat tentang gambar yang diberi. Cikgu bagi gambar Dataran Merdeka. Okey, yang ini juga cikgu akan kongsikan dengan awak. Okey, biasa cikgu akan klik butang share ni. Okey, awak akan nampak okey paparan sama ada share atau assignment sebab cikgu nak hantar dia sebagai tugasan rumah. Jadi cikgu akan hantar menggunakan paparan assignment dan cikgu juga akan semak menggunakan paparan VLE Frog. Okey, jelas setakat ni? Okey, itu sahaja untuk sesi kita pada hari ini. Ada apa-apa soalan? Okey, tak ada. Okey. Terima kasih kelas.